Hai, Assalamualaikum. Untuk tutorial kali ini, saya ingin berkongsi dengan anda semua satu fungsi dalam Myviewboard Whiteboard iaitu screen recording dan screen capture. So, jom ikuti tutorial bersama dengan saya. Okey, dalam tutorial kali ini, saya nak ajar anda macam mana nak buat screen recording dan screen capture menggunakan Myviewboard Whiteboard versi desktop. Kalau anda belum pernah ada Myviewboard Whiteboard versi desktop, bolehlah tengok video tutorial saya yang sebelum ni untuk belajar macam mana nak install ataupun macam mana nak gunakan benda-benda asas di dalam tu. Okey, so dalam tutorial kali ini, bila anda dah berjaya buka Myviewboard Whiteboard anda pergi pada toolbar dan anda klik pada simbol ini. Dan akan terpaparlah 5 fungsi yang boleh dilakukan oleh screen recording ataupun screen capture ni. So dalam tutorial kali ini saya nak fokus 2 yang utama, iaitu macam mana nak buat screen recording dan yang kedua screen capture. Untuk buat screen recording, pertama kita klik yang gambar webcam tu. Dan dia akan bawa keluar paparan seperti ini. So fungsi yang pertama ni adalah untuk kita pilih mic kita. Dan kita juga boleh laraskan volume. Nak kuat ke nak perlahan. Dan ada 2 fungsi yang kita boleh pilih. Sama ada untuk recording ini kita nak record the entire screen ataupun kita nak record certain part of our screen saja. Dua-dua boleh. So, saya akan ajar anda yang pertama macam mana nak record the entire screen. So, anda pilih entire screen dan klik recording video. So, dia akan minta anda buat tetapan sama ada current screen resolution ataupun yang HD ni. So, saya biasa guna yang HD. Klik tanda right. Dan dalam kiraan 3, dia akan record screen anda. So, macam mana kita nak tahu screen ni dah ada record? Kalau anda perasan, dah ada dah structure ini. So, ini sedang berlaku recording lah. So, dia akan record apa yang berada di Myviewboard saya. Tapi untuk pengetahuan anda, dia bukan hanya boleh record apa yang ada dekat Myviewboard. So, let's say saya buka juga. Saya punya handout dekat saya punya Microsoft Edge. Ataupun saya buka paparan, katalah saya nak cari daripada YouTube atau sebagainya. So, kita punya video masih lagi di-record. Dan sekiranya anda ingin hentikan recording, anda hanya perlu tekan button stop. Dan anda akan lihat sekarang, bila anda tekan button stop, video anda telah ada. Jangan risau, video kita bukan kecil macam ni je. Kita boleh direct terus dengar. Ataupun boleh save. Kita boleh klik pada button diskette. Pilihlah dekat mana you all nak save. Saya biasanya akan save dekat desktop. Kita klik desktop dan namakanlah recording 1. Dan dia akan disimpan dalam format MP4. Klik tanda right. So, kalau tadi anda lihat saya save di desktop saya. So, inilah recordingnya. So, selesailah first part. Macam mana anda nak record the entire screen. Yang kedua, sekiranya kita tak nak record the entire screen. Mungkin kita nak buat penerangan pada certain part of kita punya display pada komputer kita. So, contohnya, untuk fungsi yang sekarang, saya akan pilih yang sebelah. Yang gambar jari ni. Dan saya akan klik button recording. So, anda akan lihat paparan merah di sekeliling skrin anda. Kita boleh kecilkan. Kita boleh fokus pada apa yang kita nak record sahaja. Contohnya saya nak record yang bahagian komponen mikroskop ini saja dan tekan tanda right. So dia ada satu je option untuk pilih resolution. Kita pilih this one dan dalam kiraan 3 kita boleh buat recording. So kita boleh ajarlah mikroskop part terdiri daripada ini dan sebagainya. Sekiranya dah habis dah anda terangkan part itu, anda boleh tekan button stop. Sama macam tadi, anda boleh save ataupun boleh play dan simpan kat mana anda ingin simpan. Satu lagi bonus yang saya rasa anda boleh buat bila buat screen recording ni. Sebelum anda buat screen recording,
Okay, anda boleh tambah kamera anda. Okay, macam mana cara dia? Okay, caranya ialah anda klik pada magic box dan pilih kamera. Anda boleh pilihlah integrated camera ataupun kamera yang anda gunakan. Okey, dan anda bolehlah pilih saiznya. Contohnya, ini saya punya. Nak drag kat mana pun. Okey, kalau saya nak drag kat sini dan anda boleh record. So bila anda record, muka anda ada di situ. Tapi anda kena tahu yang display wajah anda ni hanya available untuk slide-slide yang melibatkan Myviewboard. Sekiranya anda buka yang lain, dah tak ada dah gambar anda. Okey, seterusnya ada satu lagi fungsi yang saya rasa menarik juga sebab juga boleh dibuat menggunakan Myviewboard tanpa memerlukan apps-apps lain, iaitu screen capture. Okey, so pada toolbar ni pilih tempat yang sama. So 3 fungsi yang pertama ni, okey, sama ada kita boleh screen capture entire screen, free region atau rectangular. So saya nak tunjukkan kepada anda macam mana saya buat. Okay, sekiranya saya pilih capture the entire screen, okay, automatic dia akan capture the entire screen. Untuk anda lebih jelas, saya paste kat sini. So jika anda lihat, the entire screen ni telah saya capture. Okay, so sekiranya saya pilih freehand screenshot, so saya boleh menggunakan mouse, pilih kawasan mana yang saya nak screenshot, contohnya gambar kilang ni. Okay, dan kalau anda lihat, bukan the entire screen yang saya screenshot, adalah kawasan yang saya pilih tadi sahaja. Dan yang terakhir, sekiranya saya pilih rectangular area ni, saya boleh pilih dalam bentuk rectangular, dan untuk screenshot saya dalam bentuk rectangular. So, dengan menggunakan Myviewboard Whiteboard ni, anda dah tak perlu dah apps lain seperti OBS ke, snipping tools ke untuk buat fungsi-fungsi screen recording atau screen capture. All in one. Selain anda dapat gunakan fungsi whiteboard, anda juga boleh buat screen recording, boleh buat screen capture dan banyak lagi fungsi. So, kita jumpa lagi dalam tutorial-tutorial akan datang. Assalamualaikum.